Okey, uji minda 31F Soalan nombor 1 Berikutlah dua orang pelabur yang melabur wang persaraan mereka Encik Rasamani menerima wang persaraan dan syarikatnya sebanyak RM600,000 Mem Beliau membeli satu lok kedai dua tingkat di Bangi Dan menerima sewa bulanan sebanyak RM3,500 Kemudian Encik Nik Izuan menerima wang persaraan dari syarikatnya sebanyak RM600,000 juga Beliau menyimpan RM150,000 dalam akaun simpan tetap di sebuah bank perdagangan Dengan kadar faedah 4% peratus setahun Beliau juga membeli unit amanah saham bernilai RM150,000 Pada masa yang sama Encik Nik Izuan juga membeli saham di syarikat cepat maju bernilai RM100,000 Baki wang persaraan digunakan untuk membeli suah pangsa, pari, pangsa puri kos sederhana di Ampang dan menerima sewa sebanyak RM1,200. Jadi A, jelaskan tahap risiko pelaburan kedua-dua individu sebut. Jadi dia buat mereka ni membuat pelaburan. Jadi Encik Rasamah ni ambil duit ni dia, dia beli satu pangsa puri uh, ber, yang dia menampaknya macam dia menggunakan seluruh duit dia Dan menerima sewa bulanan sebanyak RM3,500 Okay Jadi tahap risiko dia tu adalah rendah lah Untuk kenapa dipanggil tahap risiko rendah Sebab harta tanah ni dia tak jatuh teruk sangat Atau tak naik banyak sangat dalam masa yang singkat Okay Uh, jadi kalau Encik Izwan tu dia selain pada tanah dia buat apa lagi? Dia menyimpan dan akaun simpanan tetap. Itu pun risikonya rendah. Uh, faham kenapa uh, akaun simpanan tetap risiko dia rendah? Sebab dijamin oleh kerajaan. Kalau Encik simpan dalam ni, kalau sekarang bank tu boleh bankrupt. Jadi kalau bank bankrupt sekalipun kerajaan tanggung. Okey. Uh, jadi maknanya duit tu tak hilang. Okay, jadi kemudian dia juga beli saham. Uh, saham ni ada risiko tinggi sikit lah. Okay, sebab dia boleh naik naik turun tu cepat sikit. Berbanding dengan uh, berbanding dengan harta tanah. Dan kemudian dia uh, membeli sebuah pangsa puri. Kalau pangsa puri atau harta tanah tu, dia risiko dia tu agak rendah. Okay. Jadi kemudian B, pada pandangan anda siapakah merupakan pelabur yang bijak? Berikan justifikasi anda. Okey, kena okey, jadi sebab Restmani ni dia ambil duit semua dia letakkan satu tempat je. Tapi macam walaupun kita kata risiko untuk hartanah dia rendah, tapi kadang, kadang lokasi tu tak sesuai, lambat nak dapat duit balik, nak dapatkan uh, penyewa ke apa-apa. Okey, jadi ada risiko yang lebih tinggi berbanding kalau kita letakkan sedikit dekat sini, sikit dekat sana macam beli tak bank, boleh masa kita boleh ambil. Okey, lepas tu beli saham mana, jadi dia punya kecairan tu lebih tinggi. Maksudnya kita boleh dapat duit kita dalam masa yang lebih singkat ikut keperluan kita. Kalau kita beli sesuatu benda tu, satu benda je, kalau tanah ni susah sikit. Kecuali kita nak jual murah-murah. Okey, faham? Okey dan kemudian jadi, mana maknanya dalam B ni orang yang membuat nama dia pemurataan di mana dia buat uh, duit yang ada tu dia sini sikit sana sikit sana sikit sikit jadi risiko dia tu makin kurang. Maknanya kalau ada yang rugi yang ni ada cover. Okey jadi tak rugi semua. Dan kemudian um, Okey, E atau C, apakah faktor-faktor yang harus dipertimbangkan sebelum sebelum seseorang pelabur melabur dalam hartanah. Hartanah tu contohnya macam rumah, kedai. Okey. Jadi apa tu ya iaitu pertamanya adakah kita mempunyai modal yang cukup. Okey. Nak tanggung risiko tu. Jadi kita tak boleh pinjam semua, lah tu nak harapkan sewa saja. Okey, jadi kemudian uh, a lokasi lah lokasilah. politik lokasi sebab nak kalau kita nak sewakan, kita kena tengok uh, ada crowd dekat situ. Ada kerak tu ada orang nak menyewa ke tidak Okay ha, Okay itu saja untuk soalan nombor satu Kita sambung dengan uh, soalan nombor dua Pada tahun 2015 Encik Wang membeli sebuah rumah Dengan harga RM540,000 Beliau membayar 10% wang pendaluan Dan dan bakinya dibayar melalui pinjaman Setelah menduduki rumah tersebut selama 20 tahun Encik Wang mengambil keputusan untuk menjual rumah tersebut Dengan harga RM900,000 Berikut ialah perbelanjaan yang terlibat Jumlah ansuran perbulanan yang dibayar RM666,000 Duti stamp RM15,000 Ejen komisen RM8,000 Perbelanjaan lain RM18,000 hitung nilai pulangan pelaburan bagi Encik Wong Jadi dia nak nilai pulangan pelaburan okay? Jadi nilai pulangan pelaburan Ialah jumlah pulangan Per, um, nilai asal Okey, nilai asal tu apa? Dia beli rumah. Rumah tu berharga RM540,000 dan kita darabkan dengan 100. Jadi, kita perlu tahu berapakah jumlah pulangan. Jadi, untuk tahu jumlah pulangan... Okey, jumlah pulangan... ialah harga jual rumah. Dalam kes ini harga jual rumah iaitu RM900,000 tolak dengan kos. Jadi berapa kos tu? Itu yang kita kena kira sekarang. Kita kira kos yang pertama dia dah bayar RM10,000. Jadi RM10,000 daripada harga rumah Iaitu 10 per 100 darab 540 ribu Iaitu kamu pindahkan saja 140 bulan Dia akan jadi 54 ribu Yang kedua Ansuran Ansuran RM666,000 Jadi ini isu sikit Macam mana harga rumah RM540,000 Dia bayar RM666,000 Dan uh, Dia dah bayar RM660,000 Dah habis ke? Okay. Tak, tidak menyatakan Kemungkinan besar dah habis lah Itu dia bayar okay. Jadi macam mana cerita tu? Iaitu kerana ada kadar keuntungan yang diambil oleh bank bank uh, kalau biasa tu dia panggil faedah 540,000 dia, uh, dia pinjam 90% jadi dia bayar cuma 54,000 maknanya ada 400,000 lebih yang dipinjam daripada bank jadi pinjam daripada bank tu bank bank mestilah nak untung okay? jadi bank akan charge faedah uh, dengan kadar yang tertentu kalau pinjaman islamik Dia dah tetapkan bahawa Akan berlaku jualan Antara bank dengan customer Dengan, dengan pelanggannya Iaitu uh, Kalau kita beli rumah tu dengan harga RM540,000 Jadi sebelum berlaku apa-apa Bank ambil alih harta tersebut uh, dia akan beli dengan harga RM540,000 dan kemudian dia jual balik kepada kita dengan harga tertentu mungkin 700,000 okey dia dah tetapkan dia harga tu dia jual pada kita yang dan daripada kita, kita bayar balik secara bulanan okey ha, jadi itu sebabnya ni lebih dia bayar lebih pada ini sebab ini harga rumah uh, mungkin uh, daripada pihak mana developer ataupun daripada pihak kedua yang telah membeli rumah tu sebelum ni okey jadi kemudian apa lagi kos yang terlibat iaitu duty stamp duty stamp apa itu duty stamp iaitu um, macam surat perjanjian lah surat perjanjian lepas tu. dan kemudian uh, surat perjanjian itu dis chop stamp ah uh, kita okay. untuk disahkan eh uh, jadi uh, sebenarnya surat perjanjian tu lain pula kamu kena bayar peguam ada tak ada tak uh, uh, Ni agent komision ni mungkin Dia beli Melalui Agent okay, Orang tu tolong carikan rumah Dia kena lah. okey RM Kenapa dia nak kena suruh orang tu cari Sebab eh, uh, Biasanya agent hartanah tu Tahu rumah-rumah yang sesuai Dengan bajet Dia ada dia banyak pilihan Kalau kita cari sini susah dan kemudian perbelanjaan lain perbelanjaan lain tu macam-macam lah mungkin yang macam tadi kena bayar peguam ke untuk menyediakan surat uh, jual beli okey jadi dan mungkin juga ada renovation ke okey jadi kita tengok kos yang terlibat di sini ialah RM666,000 tapi cikgu campur sini RM666,000 tambah 15 tambah 8 tambah 18. Jadi eh, kita dapat Oh, ni yang lagi. Yang ni satu. Okey, yang ni patut ditulis kat sini. Apa? Okay, itu 54. Okay, jadi kita dapat perbelanjaan dia ialah 761 ribu. Jadi kos yang dikeluarkan adalah 761 ribu. 900 ribu tolak 761 ribu dapat 139. Okey jadi ini dia punya aa, jumlah pulangan. Maknanya kalau kita dah dapat faedah daripada rumah tu duduk beberapa tahun, apabila kita dah boleh jual ada dapat duit lagi, a tu maknanya banyaklah tu eh. Okey, jadi untuk jumlah pulangan kita masukkan 100 RM 139,000 bahagi dengan RM 540. 2 dan darab 100 Jadi kita dapat 25.74 Okey jadi 25.74 perak